Oppo Pad Neo tiba di Malaysia baru-baru ini bersama dengan siri telefon pintar Oppo Reno 11. Kesemua peranti keluaran terbaru daripada Oppo ini pastinya hadir dengan jaminan spesifikasi, kemampuan dan juga prestasi yang telah dipertingkatkan termasuklah peranti jenis tablet ini. Jadi dalam ulasan kali ini saya akan berikan pengalaman penggunaan Oppo Pad Neo tapi sebelum tu apa kata kita lihat dulu spesifikasi peranti ini di skrin anda sekarang. Size screen adalah sebesar 11.4 inci yang tidak terlalu besar dan tidak pula terlalu kecil di mana ia memadai lah untuk pelbagai kegunaan pada sebuah tablet. Kadar segar semulanya pula boleh mencapai sehingga 90Hz dengan panel IPS LCD yang masih dapat mengesan setulan jari pada skrin dengan baik dan sangat responsif. Ciri berkenaan menjadikan paparan peranti ini masih saja lancar dalam penggunaan kebanyakan aplikasi. Apa yang menarik pada skrin Oppo Pad Neo ini ialah ia hadir dengan penyediaan skrin beresolusi 2.4K yang pastinya dapat memberikan pengalaman menonton yang menyeronokkan serta kadar kejelasan paparan yang sangat jelas. Bukan itu saja terdapat juga ciri perasaan suhu warna pintar sebagai pendua suhu warna pada skrin yang akan memberikan kesesaan pada umur waktu tidur dan juga mengikut keadaan persekitaran. Dan perkara ini sememangnya memberikan keselesaan kepada mata sepanjang tempoh penggunaan. Menurut Oppo juga peranti ini adalah bebas daripada isu flickering iaitu masalah kelipan dan sepanjang tempoh penggunaan saya dapat sahkan bahawa perkara tersebut sememangnya betul dan bukan hanya sekadar janji manis. Jadi pada pandangan saya secara keseluruhan Oppo mungkin nak pentingkan aspek screen pada peranti ni untuk keselesaan mata kepada pengguna melihat kepada rekaan tubuh OPPO Pad Neo ni, apa yang boleh saya katakan ketika pertama kali melihatnya ialah keterujaan kerana ia adalah sangat nipis tetapi walaupun sangat nipis, beratnya adalah lebih 500 gram, di mana lebih berat daripada uh, iPad Pro 11 dan juga iPad Air jadi, tangan anda akan terasa lenguh lah ketika menggunakan OPPO Pad Neo ni dalam jangka yang masih lama, misalnya seperti untuk memainkan permukaan ataupun menggunakannya untuk menonton video bahagian tubuh belakang OPPO Pad Neo ni terdiri daripada panel logam yang dipadankan dengan jalur di bahagian atas mengelilingi lensa kamera. Gabungan kedua-dua jenis binaan tersebut menjadikan tablet ini nampak berkilat dengan gabungan warna space grey yang bergaya dan simple. Oppo Pad Neo ini juga terasa sangat kukuh di mana saya pernah beberapa kali cuba menekan bahagian belakang ni ia langsung tidak menentu bahkan saya juga pernah cuba untuk membengkokkannya langsung tidak membengkok. Panel bahagian belakang ni juga diperbuat daripada panel logam yang memberikan kesan kesat pada tangan menjadikan walaupun kita gunakan peranti ini dengan sebelah tangan ia tidak rasa se nak terjatuh ataupun tergelincir daripada genggaman. Pada bahagian atasnya pula terdapat butang kuasa dan slot untuk kad SIM dan memori bersama dengan dua speaker audio. Kemudian butang laras suara pula diletakkan di bahagian kanan peranti, serta lubang pengecasan USB-C pula diletakkan di bahagian bawah, turut diapit dengan lubang speaker audio dan juga penjenamaan Dolby Atmos. Pada bahagian hadapan pula terdapat satu lubang kecil di bahagian atas skrin untuk kamera hadapan. Terdapat juga crank keluar untuk peranti ini untuk perlindungan yang lebih baik cuma anda perlu beli ia secara bersingan kerana ia tidak didatangkan bersama di dalam kotak. Oppo Pad Neo menggunakan sistem operasi Kali OS berasaskan kepada Android 13 dan model yang saya uji ini memiliki storan sebesar 128GB dan memori 8GB RAM. Terdapat juga ciri penambahan memori maya sehingga 8GB RAM iaitu dengan pilihan 4, 6 dan 8GB RAM yang boleh disesuaikan mengikut keperluan anda. Berkenaan dengan isu prestasi pula ia boleh dikatakan tidak mencapai jangkaan saya sebab pernah beberapa kali saya menghadapi masalah masa yang agak ketara ketika menggunakan peranti ini untuk menyunting video di aplikasi CapCut. Proses nak sunting video berdurasi hanya satu minit itu pun sedikit mencewakan kerana masalah masa yang agak ketara ketika proses suntingan itu sedang dilakukan. Pengalaman memainkan permua pada peranti pula masih lagi baik ditambah pula dengan paparan skrin yang besar menjadikan grafik permua dapat dilihat dengan lebih jelas berbanding dengan telefon pintar. Walau bagaimanapun kepuasan memainkan permua pada ada peranti boleh dikatakan agak memuaskan pada kadar resolusi yang sederhana tetapi apabila kadar resolusi itu ditingkatkan kepada tahap yang lebih tinggi saya dapati ada masalah selama masa yang berlaku. Walau bagaimanapun bagi aplikasi kegunaan harian lain saya tidak mengalami sebarang isu prestasi sepanjang tempoh ujian dilakukan. Kamera belakang dan hadapan peranti ini pula hadir dengan sensor 8 megapiksel yang membuatkan hasil tangkapan gambarnya kurang memuaskan. Walaupun dalam keadaan pencahayaan terang gambar masih tidak tajam dengan dengan warna pun nampak mudah. Untuk kamera swafotonya so pula berada pada tahap yang sekadar melengkapi ciri asas sebuah kamera tablet. Pencahayaan yang baik adalah sangat diperlukan untuk hasil gambar yang memuaskan. Tetapi pada pandangan saya, kualiti kamera pada peranti ini bukanlah sesuatu isu yang perlu kita bahas atau debatkan sangat sebab berbalik pada hakikat ia hanyalah sebuah tablet yang berfungsi sebagai bantuan untuk kita melakukan kerja-kerja ringan harian untuk belajar dan juga penyediaan skrin yang lebih besar daripada telefon pintar. Seterusnya, beralih pula pada bahagian baterinya yang didatangkan dengan kapasiti 8000 mAh dengan sokongan pengecasan pantas 33W Supervolt yang disertakan bersama di dalam kotak. Pada saya, bateri dengan 8000 mAh bersama dengan sokongan pengecasan pantas 33W tadi adalah sangat mencukupi sebab berdasarkan pengalaman, saya pernah menonton video 2 jam secara berterusan tetapi peratusan bateri selepas itu masih lagi boleh bertahan lama. Pad Neo ini juga dibekalkan dengan 4 speaker dan sistem audionya disokong dengan Dolby Atmos yang pastinya menghasilkan bunyi audio yang jelas. Dalam erti kata mudah, sistem audio pada peranti ini bukanlah suatu fungsi yang gagal. Pengalaman mendengar muzik pada peranti adalah sangat menyeronokkan walaupun saya tidak mengenakan fon telinga. Sebab mendengar muzik dan juga menonton filem secara terus daripada speaker tablet ini masih lagi terdengar kuat, lantang dan jelas tak ada isu bunyi pecah ataupun terlalu perlahan. Okey, kekurangannya saya boleh katakan harganya tidak standing prestasi yang dibekalkan oleh chip pemproses MediaTek Helio G99 yang menyebabkan prestasi peranti ini tidak mencapai jangkaan saya dan juga tiada sokongan stylus yang disediakan kerana ia hanya menyokong sentuhan jari pada skrin. Sebagai kesimpulan, Oppo Pad Neo ini adalah sebuah tablet yang memuaskan untuk menonton video, melakukan kerja dan melancarkan pelbagai aplikasi media sosial. Tetapi ia dijual pada harga yang mungkin sedikit mahal daripada apa yang saya jangkakan tetapi bagi mereka yang berminat dan merasakan ia masih di bawah bajet anda, anda boleh dapatkan OPPO Pad Neo ini yang dijual pada harga RM1,199 bagi versi wifi dan juga RM1,399 untuk versi LTE. Jadi itu saja ulasan daripada saya Ash berkenaan dengan OPPO Pad Neo ini. Jumpa lagi dalam video aman yang akan datang. Bye!